Kalau. Sebenarnya kita orang ni tak mahir sangat nak tackle sebab kita orang tak ni kan. So, Din macam mana Din? Pada pandangan Din, kita tegur je. Tak nak kawan. Tak nak kawan dengan dia. Waste of time kan. Jadi kita terus objektif ke yang objektif. Sebenarnya. Kita nak date, ajak keluar makan. Tengoklah kalau dia suka tak suka. Kalau Hanafi. Salah. Datang kat dia, cakap boleh minta nombor telefon mak awak. Kena dia yang tackle Rich tu. Tak, kering. Okay, Din. Okay, macam Din. Din suka kucing. Suka haiwan-haiwan. Any haiwan yang berbulu. Yang tak ada bulu, Din tak boleh layan. Saya suka, apa ni, nak buat something adventurous. Kaki Gunung Kinabalu. Nak buat outdoor stuff. Saya suka driving. Malam-malam kan, nak pergi cruising. Lepas tu saya suka tengok bola. Liverpool adalah apa ni, my favorite team. Saya ada hidup kedua, mungkin saya nak jadi island boy kot. Duduk kat pantai, duduk island kan. Layan ikan. Layan ikan eh? Layan ikan. Okey, baiklah. Kepada semua peminat di tanah air dan juga peminat Strange, harap korang akan check out kita orang punya single yang terbaru, iaitu Set ataupun seperti yang dinantikan dekat YouTube Strange Vivo ada. So, terima kasih atas sokongan anda. Teruskan sokongan anda, okey? Thank you very much.